du'adun. Hei tak puas eh. Tinggi lagi. Tengok ayat fawarabbi demi Tuhan yang boleh juga ni tinggi. Demi Tuhan sama fawarabbis sama. Oh nak tinggi lagi. Wow, maknanya ada jawab jawab adalah oh. Nahwa. Fawarab fawarab fawarabbis sama. Tinggi ya? Tinggi ataupun masa ni buat gendam ni? Gendam. Tapi kalau kata huat nak tadi tu anu tinggi dah tu lah. Terus dia kena ciri tu. Kalau kata huat tadi ni tu'adun fawarab fawarab. Cuba fawarab kesesa kan? Fawarab bisama fawarab. لحق مثل ما